A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah murid-murid yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, insyaallah hari ini kita akan masuk dalam bab yang baru, bab 26. Tajuknya ialah muliakan ibu bapa, bahagiakan keluarga. Pendidikan Islam tingkatan 2, muka surat 199. Jadi seperti biasa, sebelum kita melakukan pembelajaran ini, pastikan Anda bersedia dengan buku teks masing-masing sambil menonton video pembelajaran ini. Oke, baik, seterusnya kita pergi kepada apa yang akan Anda belajar pada hari ini. Oke, yang pertama, dalil nakli kewajiban beradab kepada ibu bapa. Yang kedua, cara beradab kepada ibu bapa dan juga keluarga. Yang ketiga, kepentingan beradab kepada ibu bapa dan keluarga. Seterusnya, punca penderhakaan kepada ibu bapa dan akibat tidak beradab kepada ibu bapa. Jadi hanya 5 sahaja yang akan kita belajar pada pembelajaran kali ini. Oke, kita pergi kepada unit yang pertama, yaitulah dalil nakli beradab kepada ibu bapa. Sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kepada kita untuk beradab, menghormati kepada orang tua melalui ayatnya dalam Al-Quranul Karim dan juga melalui utusannya Nabi Muhammad SAW. Jadi untuk unit ini kita akan tengok ayat-ayat yang menyuruh, mewajibkan kepada kita untuk beradab kepada ibu bapa. Baik, kita tengok yang pertama sebelah kiri, itulah ayat Al-Quranul Karim, surah An-Nisa ayat 36. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana wa bidzil qurba wal yatama wal masakin wal jari dzil qurba wal jaril junubi was sahibi bil janbi wa banis sabil wa ma malakat aymanukum innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Shadaqallahul azim. Apa maksudnya? Maksudnya adalah, dan sembahlah Allah dan janganlah kamu mempersekutukannya dengan sesuatu apapun, dan berbuat baiklah kepada orang tua, kaum kerabat, anak-anak yatim, orang-orang miskin, tetangga dekat dan tetangga jauh, teman sejawat, ibnu sabil, dan hamba sahaya yang kamu miliki. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang yang sombong dan membanggakan diri. Itu dalil daripada ayat Al-Quran. Baik, dalil daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ridha rabbi fil walidayni. Apa maksudnya? Tuhan Allah Jadi ini adalah secara ringkas dalil nakli kewajiban beradab kepada ibu bapa. Murid-murid yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, bila kita membaca dalil-dalil ini, kita mendapati bahwasanya wajib kepada kita untuk beradab kepada ibu bapa. Wajib kepada kita untuk menghormati, menyayangi, dan juga memuliakan ibu bapa. Adapun dalam hadis Nabi ini, kita mendapati bahwasanya cara kita melihat Allah ini redha, suka, sayang dengan kita adalah dengan cara kita melihat keredaan ibu bapa kepada kita. Jika sekiranya mereka redha dengan kita, maka Allah juga redha dengan kita. Dan kena ingat, apabila
Allah Subhanahu wa taala murkah dengan kita. Tengoklah pula bagaimana layanan orang tua kepada kita. Kalau mereka marah, tidak senang, maka seperti itu jugalah Allah Subhanahu wa taala dengan kita. Jadi penting di sini untuk kita beradab kepada orang tua sebab ini adalah suruhan Allah Subhanahu wa taala. Dan ini juga suruhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Oke, baik, seterusnya kita pergi kepada cara beradab kepada ibu bapa dan keluarga. Part ini sangat-sangat penting sebab kita akan melihat, kita akan mempelajari bagaimana cara kita untuk beradab kepada ibu bapa sesuai dengan suruhan agama. Oke, yang pertama sekali yaitulah aspek hati. Oke, rupa-rupanya hati ini pun memainkan peranan yang sangat penting untuk beradab kepada ibu bapa. Apa caranya? Yang pertama ialah setiap anak wajib berkasih sayang terhadap ibu bapa. Contohnya sentiasa menjaga hati dan perasaan serta tidak membenci mereka. Sangat penting menjaga hati dan juga menjaga perasaan. Dan yang paling penting sekali, jangan sekali-kali kita benci kepada orang tua. Yang kedua, prihatin dan mengambil berat dengan selalu bertanya kabar serta mengeluhkan bantuan yang diperlukan. Ini terutamanya bagi yang sudah berjauhan dengan ibu bapa lah. Namun bagi mereka yang masih berada dekat dengan ibu bapa, yang penting di sini adalah ambil berat tentang keadaan mereka. Yang ketiga, menghormati antara satu sama lain dengan memupuk kasih sayang dan membina keluarga bahagia. Apa contohnya? Selalu ceria dan menunjukkan muka manis di hadapan mereka. Sebab menunjukkan muka manis ini juga salah satu daripada sedekah yang dianjurkan oleh Nabi Muhammad SAW. Jadi sebagai anak kita pastikan, praktikkan aspek hati ini dalam kita beradab kepada ibu bapa, insyaallah. Baik, kita pergi kepada aspek yang berikutnya, yaitulah aspek percakapan. Dari sudut percakapan pun ada kaedahnya untuk kita beradab kepada orang tua. Yang pertama, bersopan santun. Caranya bercakap dengan nada suara dan intonasi yang lemah lembut. Suara yang lembut, suara intonasi yang lembut. Contohnya tidak meninggikan suara dan marah. Jangan sekali-kali kita meninggikan suara dan marah kepada orang tua. Jika mereka ada kesilapan, boleh ditegur, tetapi mesti dengan caranya. Bukan dengan cara kita nasihat kawan dengan kawan. Itu tidak bolehlah. Yang kedua, tidak menyenggah percakapan ibu bapa. Jangan menyanggah perkataan mereka. Mendengar dengan penuh perhatian. Jika tidak bersetuju dengan apa yang diperkatakan, diam sahaja. Baik, yang ketiga, menggunakan suara yang lembut bagi menyenangkan hati dan perasaan mereka. Jadi ini dari sudut aspek percakapan. Yang seterusnya aspek tingkah laku, perangai, as-suluk. Yang pertama ialah selalu menziarahi ibu bapa dan keluarga. Jika tinggal berasingan dengan mengunjungi mereka, dapat menghilangkan perasaan rindu terhadap anak dan cucu. Yang kedua, menjaga hubungan baik dengan kawan ibu bapa, bukan dengan ibu bapa sahaja, tetapi kawan mereka juga, agar dapat mengeratkan silaturahim dalam masyarakat. Yang ketiga, merawat dan menjaga ibu bapa yang sakit dan tua. Contohnya, bawa mereka ke hospital untuk dapatkan rawatan yang sepatutnya. Dan yang terakhir dari sudut aspek tingkah laku adalah memberikan nafkah ataupun perbelanjaan kepada ibu bapa. Jadi jangan mentang-mentang kita sudah pun berkeluarga, terus kita lupakan ibu bapa, itu tidak bolehlah. Seterusnya. Kepentingan beradab kepada ibu bapa dan keluarga. Apa kepentingan, apa kelebihan jika kita beradab kepada mereka? Tentu sekali banyak kelebihannya. Yang pertama, karena melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dan Rasul yang menghendaki setiap orang Islam beradab dengan ibu bapa dan keluarga.
Oke. Yang kedua, membina kewibawaan diri. Keluarga yang bahagia dan saling berkasih sayang dapat membentuk individu yang berjaya di dunia dan di akhirat. Yang kedua, yang ketiga, menjadi contoh. Oke, perbuatan kita itu menjadi contoh teladan. Karena setiap orang yang beradab dengan ibu bapa akan diikuti oleh orang lain. Bila kita buat, orang pun ikut, maka kita akan dapat sekali saham pahalanya. Dan yang terakhir, kepentingannya adalah sudah tentu membina keluarga yang bahagia. Sebab apa? Sebab saling bantu-membantu antara satu sama lain. Jadi sangat penting menjaga adab kepada orang tua dan juga keluarga. Oke, seterusnya apa lagi? Punca penderhakaan kepada ibu bapa. Dalam hidup kita hari ini selalu kita dengar ada orang atau anak yang derhaka kepada ibu bapa. Di kaca televisyen, di media sosial, ataupun di dada akbar akan kita lihat ada anak yang sanggup menghantar ibu bapa ke rumah orang tua, ada juga yang sanggup membunuh, sanggup menghalau orang tua dan sebagainya. Jadi kenapa perkara ini berlaku? Adakah mereka ini tidak ada perasaan hormat ataupun adab kepada orang tua? Ataupun adakah mereka ini tidak mempelajari atau membaca ayat Quran atau hadis-hadis Nabi SAW yang menyuruh kepada kita untuk beradab kepada orang tua? Nah, ini pun satu persoalan. Jadi kita tengok punca-puncanya. Baik, yang pertama adalah kurang penghayatan agama dalam kehidupan ini yang sangat penting. Kurang penghayatan maksudnya tidak mengamalkan agama. Apa yang dipelajari tidak diamalkan. Apa yang diketahui tidak dipraktikkan. Sedangkan agama ini adalah cara hidup dalam menjalani kehidupan kita di dunia ini. Bila mana kurang penghayatan pada agama, tidak amalkan pada agama, maka menyebabkan derhaka kepada orang tua. Jadi anak juga tidak dapat menilai antara baik dengan buruk dari sudut agama. Oke, contohnya Anda tidak berasa bersalah berbantahan dengan ibu bapa. Jadi sangat penting, agama ini adalah asas dalam kehidupan. Mesti belajar agama bermula daripada kecil, sebab agama ini yang akan kontrol kita, akan lindungi kita daripada perbuatan yang tidak baik. Itu yang pertama. Yang kedua, ini pun sangat penting, kurang menghayati pengajaran agama di sekolah. Nah, di sekolah ada ustaz dengan ustazah mengajar tentang agama, yang ini boleh, yang ini tidak boleh, tetapi tidak dihayati dan juga tidak diamalkan. Contohnya tidak mengamalkan apa-apa yang dipelajari, malah menyedihkan sekali hanya belajar sekadar untuk lulus dalam peperiksaan sahaja. Wa na'udzubillahi min dzalik. Agama ini kita belajar untuk diamalkan dalam kehidupan. Oke, yang ketiga, puncanya adalah terpengaruh dengan perlakuan rakan yang negatif. Rakan yang melakukan perkara yang tidak baik akan mempengaruhi kita supaya melakukan perkara yang buruk. Oke, contohnya tidak menghormati dan tidak mendengar nasihat ibu bapa semata-mata hendak menjaga hati rakan. Jadi sangat penting kepada kita mencari rakan yang terbaik, sebab rakanlah yang akan mencorakkan pemikiran tingkah laku kita. Baik kita punya kawan, maka baiklah kita. Buruk kita punya kawan, maka rosaklah kita. Nah, jadi pastikan murid-murid mengambil perhatian untuk bab yang ini ataupun unit ini. Jangan sekali-kali kita melakukan penderhakan kepada orang tua. Baik, seterusnya. Oke, akibat tidak beradab kepada ibu bapa dan keluarga. Sebenarnya dalam hadis Nabi SAW, Nabi telah pun berikan jawaban kepada persoalan ini. Apa kesannya? Apa akibatnya jika tidak beradab kepada orang tua? Oke, di bawah ini qala Rasulullah SAW, Nabi SAW bersabda, la yadkhulul jannata aqa. Apa maksudnya? Tidak
tidak masuk surga anak yang derhaka. Jadi kita langsung tiada pilihan. Kita punya pilihan, satu-satunya pilihan adalah mesti menghormati ibu bapak supaya kita tidak masuk dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Oke, kita tengok akibatnya dari sudut individu. Apa kesannya mendapat kemurkaan Allah Subhanahu wa taala? Allah memerintahkan umat Islam supaya berbuat baik kepada ibu bapa dan anggota keluarga. Sesungguhnya mereka yang derhaka kepada ibu bapa berarti melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, akan disisih dan dipinggirkan ibu bapa dan juga keluarga. Sebab apa? Anak tidak menghormati ibu bapa dan anggota keluarga akan dibenci. Yang ketiga, berdosa besar dan jika tidak bertaubat boleh membawa ke neraka. Ini kesan dari sudut individu. Kesan dari sudut masyarakat jika tidak beradab kepada ibu bapa dan keluarga. Yang pertama, sudah tentu kita tidak dihormati oleh masyarakat sebab dianggap tidak berakhlak. Siapalah yang menghormat kalau tidak ada akhlak yang baik, kan? Yang kedua, anggota keluarga berpecah dan susah untuk mendapat pertolongan. Yang ketiga, susah untuk mendapat kawan yang baik karena orang yang baik tidak akan berkawan dengan kita. Kawan pun tidak akan tidak akan berkawan dengan kita kalau perangai pun tidak baik. Mereka menjauhkan diri karena tidak mahu terpengaruh dengan orang yang tidak berakhlak. Sama jugalah kalau kita sendiri pun mestilah tidak akan berkawan dengan orang yang tidak baik. Yang seterusnya, yang terakhir, kesannya pada negara adalah negara tidak maju karena institusi kekeluargaan runtuh. Sebab untuk menguatkan keluarga ini, menguatkan negara mesti bermula daripada masyarakat. Dan untuk menguatkan masyarakat mesti daripada individu dahulu. Barulah negara kita akan maju. Oke, yang kedua, negara tidak aman. Sebab apa? Karena rakyat tidak bersatu padu. Masyarakat tidak bersatu padu. Dalam keluarga pun porak-poranda. Saling berpecah. Yang ketiga, berlaku pelbagai gejala sosial yang menyebabkan kerajaan terpaksa membelanjakan banyak wang, tenaga, dan masa untuk pemulihan akhlak. Kenapa gejala sosial berleluasa? Sebab bermula daripada individu. Tidak menghayati agama, tidak dididik dengan agama, tidak mempelajari agama, yang mana salah satu suruhan agama itu adalah mesti beradab kepada ibu bapa. Jadi ini adalah antara akibat jika kita tidak beradab kepada ibu bapa. Apa yang dibaca ini supaya menjadi sempadan kepada kita. Jangan derhaka kepada ibu bapa sebab inilah akan berlaku kepada individu, masyarakat, dan juga negara. Moga-moga apa yang kita pelajari pada hari ini difahami dan moga-moga segala nasihat yang diberi coba diamalkan dan moga-moga setiap akibat tidak beradab kepada ibu bapa yang dibaca pada hari ini kita jadikan sempadan supaya kita tidak menjadi ataupun terikut kepada mereka yang tidak beradab kepada ibu bapa dan juga keluarga. Insyaallah ini sahaja pembelajaran pada hari ini. Moga-moga difahami. Kita akan berjumpa lagi dalam pembelajaran yang akan datang. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.